Saya Jumaat ni saya ambil Asar. Saya ambil Asar. Nanti hari Ahad tu saya datang balik. Saya punya Batu 12. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil warzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma ya qawiyya matin ikfi syarra zalimin ikfi syarra zalimin ikfi syarra zalimin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Apa khabar semuanya? Alhamdulillah, waras nggih, lucu nggih. 70 tahun ora ketemu. Baik. Ya, saya tidak mengecam Anda, tapi saya rasa kalau sudah setengah tahun itu tidak dibuka kitabnya, ya paham-paham wae. Ya sekarang saya ulang, karena Anda ketinggalan banyak masa berbanding dengan masjid lain. Anda ini baru perangkat, kapalnya baru ditarik ke belakang. Yes, anyway, saya punya itu jam London, itu cepat itu jamnya. Baik, tak apa. Sifat 20. Kita tak cakap sifat Allah ni cuma 20. Tapi 20 inilah menjadi asas untuk mengenal Allah. Ya, sifat 20 itu apa saja? Ada 4 bahagian. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani dan juga ma'nawiyah. Nafsiyah satu, wujud. Salbiyah ataupun juga disebut sifat adamiyah itu ada 5. Nanti ma'ani campur 7. Kan? Nah, kemudian ma'nawiyah ada 7. Nafsiyah itu satu, wujud. Nafsiyah itu apa? Merujuk kepada zat. Sifat yang disandarkan kepada zat ada. Sifat itu satu je, iaitu wujud, ada. Ya? Yang kedua, sifat salbiyah ni negatif, yang maknanya mafhumnya tidak layak bagi zat Allah. Kidam, baqa, mukhalafatul hawadis, qiyamu binafsih, wahdaniyah. Ternafilah. Kidam bukan makna sifat tu tak ada. Allah tak kidam ke? Allah kidam. Di sebalik itu, kidam itu, sebab anda orang Melayu, kidam bila saya cakap Ali botak, berarti apa? Tak ada rambut. Tak ada rambut, fokus gitu. Tak adanya tu yang difokus. Ali ompong berarti tidak ada gigi. Ali bujang berarti tidak ada isteri. Ali bogil berarti Ali tidak ada pakaian. Yang difokuskan itu tidak adanya. Jadi bila kidam berarti Allah itu sedia ada, tiada permulaan. Ya. Baqa berarti Allah tidak musnah. Mukhalafatu lil hawadis berarti Allah tak sama dengan makhluk. Qiyamuhu binafsih, maknanya Allah tidak berhajat kepada zat ataupun yang menjadikannya. Right. Wahdaniyah berarti Allah tidak berbilang-bilang. Dan ma'ani ada 7, kudrat, iradat, ilmun, hayat, sama, basar, kalam. These technicalities, al-madkhal, introductory, ini anda harus mahir. Sebelum mau pergi masuk kepada wujud itu apa, ini mesti mahir. Nanti kalau yang maknawiyah itu anda tarik ma'ani 7, kaunuhu qadiron, kaunuhu muridan, dan sampailah kaunuhu mutakalliman. Baik. Seterusnya ya, itu pengertian dan huraian. Jadi sekarang terus saja masuk kepada muka surat 91. Lah ini baru mau masuk sifat yang pertama. Sifat bilangan pertama. Baik.
Pengertian huraian. Huraian ni syarah. Kalau Quran ada tafsir. Terjemah dan tafsir berbeza. Mau paham Quran jangan baca terjemah saja. Nanti Anda syok sendiri menghuraikan sendiri. Mesti baca tafsir. Makanya ulama dulu tak pernah mengajar mengenal Quran dengan terjemahan semata-mata. Mesti ada tafsir, ya setidak-tidaknya tafsir Jalalain. Kemudian hasyiahnya As-Sawi, kemudian hasyiah Jamal. Ya. Baik, pengertian huraian dan dalil atau burhan. Ada beza antara dalil dan burhan. Setengah orang mengatakan burhan dan dalil itu sama. Burhan itu lebih khas daripada dalil. Dalil ni apa? Dalil adalah satu petunjuk untuk menunjukkan sesuatu, itu dalil. Dalil adalah indikator, indikator atau petunjuk untuk menunjukkan sesuatu yang lain. Semut itu dalil adanya gula. Sebab semut menunjukkan ada gula. Itu dalil, itu secara umum adalah petunjuk. Dalil dan burhan bagi setiap 20 sifat wajib. 106, nota kaki hamish. Oleh kerana seseorang dianggap terlepas daripada tuntutan akidah jika beriktikad seperti Allah Ta'ala wajib bersifat dengan mustahil bersifat atas dalilnya. Huraian untuk kesemua sifat wajib bagi Allah Ta'ala di sini mengikut urutan sebegini. Maknanya dalam ini hanya daripada corak layout kitab ni dibuat, kata musannif hafizahullah, Allah Ta'ala wajib begini, mustahil begini, dalilnya begini. Itu format kitab ni, ya. Right. Sifat nafsiyah, nafsu ni soul, jiwa, zat. Sifat itu disandarkan kepada zat Allah. Makanya nanti kita sebut, apa maksud wujud? Bukan Allah, Allah itu selesai. Kerana audiens saya orang Islam, pasti mengimani Allah itu ada. We are not talking about the God himself, we are not talking about Allah. We are talking about the attributes of existence, sifat wujud itu. Jangan silap. Saya bukan persoal Allah ada ke tak ada, itu Allah itu ada, khalas, selesai masalah. Sifat wujud itu nanti yang akan ada khilaf ulama antara Abu Hasan Al-Asy'ari dan juga Imam Razi Al-Baqilani dan juga Sa'd. Jadi kalau kita tauhid baca Sa'dun itu merujuk kepada siapa? Bukan Naim Sa'dun. Taftazani Aqaid Nasafiyah. Baik. Baik, ini adalah sifat-sifat Allah Ta'ala yang wajib diketahui oleh setiap mukallaf secara tafsil, terperinci beserta dengan dalilnya. Wajib di sini adalah wajib syarak. Wajib syarak artinya kamu kena tahu, tak tahu habislah, problem dosa. Sebab itu akidah ini ilmu fardu ain. Setiap orang mesti tahu. Setiap orang Sungai Lang mesti tahu. Daripada umur balik dia mesti belajar. Ahlussunnah wal Jamaah atas jalan, atas metodologi Abu Hasan Al-Asy'ari dan juga Imam Maturidi. Semua orang Kancung mesti tahu, semua orang Sungai Kelambu mesti tahu, semua orang Banting mesti tahu, semua orang Sungai Lang mesti tahu akidah sifat 20 atas jalan Asy'ariyah. Imam Abu Hasan Al-Asy'ari hanya menyusun, bukan membuat sesuatu yang baru. Alright, itu mau cerita yang panjang. Mausu'ah Asy'ariyah pun sudah ada kan. Baik. Jadi kita mengatakan di sini wajib diketahui oleh setiap mukallaf. Mukallaf ini artinya siapa? Baligh, akil dan juga selamat panca inderanya. Kalau tak tahu, ya iman ikut-ikutan. Bagaimana persoalan iman ikut-ikutan? Asmailu lah. Allah no somongnya ono lah. Iman ikut-ikutan itu sah. Anda tak boleh kata dia kafir. Iman ikut-ikutan, iman taklid itu sah. Ya. Tetapi berdosa kalau dia punya kemampuan mengaji, dia tak mau mengaji. Dia ada kemampuan belajar, tetapi dia tidak mau belajar. Itu berdosa, iman itu dosa. Seorang reti nukangi kapal terbang ropo, tapi mesti reti akidah. Orang reti gawe omah ropo, tapi mesti tahu akidah. Ya. Orang arti mancing apa? Orang arti layangan ora masalah. Tapi mesti tahu akidah. Sifat 20.
Setiap mukallaf secara terperinci beserta dengan dalilnya. Sifat nafsiah ini satu. Ketika membahaskan sifat-sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala, para ulama usuluddin memulakannya dengan menyebut dahulu sifat nafsiah bagi Allah Ta'ala, iaitu sifat wujud. Jadi malam ni kita mula sifat yang tamu, wujud. Ya, alright. Catatan. Tengok nota kaki di bawah 108. Ketika merujuk kepada susunan terjadi atau hakiki, tartib wuku'i, sifat-sifat bagi wajib bagi Allah, tidak ada yang dahulu dan tidak ada kemudian, kerana semuanya sifat 20 ini adalah qadim. Qadim maknanya apa? Bukan lama. Qadim maknanya sedia ada. Semuanya ada dengan serentak. That's the point. Semuanya ada dengan serentak, maksudnya apabila Allah Ta'ala ada, semua sifat wajib juga ada serentak. Wujud Allah sifatnya terus wujud. Para ulama usuluddin, ulama tauhid kemudian yang menyenaraikan seperti yang kita hafal sekarang ini dengan tartib. Tartib zikri, chronologically mentioned. Tartib zikri ini untuk memudahkan kita mengingatkan satu persatu, kerana tidak mungkin untuk menyebutkan kesemua 20 sifat wajib Allah Ta'ala dengan sekali sebutan. Susunan logik, tartib ta'akuli. Right. Logical arrangement, susunan logik untuk menunjukkan kaitan satu sifat dengan sifat yang lain. Jadi nak cakap macam ni, Allah itu wajibul wujud, bukan? Allah itu zat. Zat ni apa? Zat itu cenggerenggani. Anda tak boleh kata kalau batang tubuh Zaid. Anda tak boleh kata batang tubuh Allah. Allah mana ada batang tubuh? Zat Allah. So, Allah itu wajibul wujud. Kita ini bukan wajibul wujud. Apa arti wajibul wujud? Wujudnya itu dengan sendiri. Wujudnya itu bukan kesan daripada yang lain. Kalau saya kan wujud saya kesan daripada bapa saya, ibu saya. Allah tidak begitu. Itu nanti saya sampai kepada ta'rif. Ghairu mu'allalatin, ta'rif daripada masyhur di kalangan mutakallimin. Jadi Allah itu ya wujudnya itu wajib. Dan kita ini wujudnya mungkin. Wong dari tiada kepada ada. Sampai anak ojo ngamuk. Belajar sifat 20, apa tiada, ada, tiada, ada. Cakaplah betul-betul ada ke tiada. Benda ni simple saja. Baru dalam istilah sifat 20, ya, akidah. Baru itu artinya adanya selepas tiada. Boleh faham? Nak pening lagi dalam kitab, masbuk bil adam, adanya didahului oleh tiada. Bahasa kedai kopi, adanya selepas tiada. Habis itu. Apa benda ni? Senang saja, bila hari jadi anda, 1/1/1920. Sebelum 1920, anda ada tak? Tak ada. Adanya ada selepas 1/1/1920. So your existence preceded by omission. Then you are hadis. Anda baru. Ini bukan cerita bawa beli, tukar X50, X70, tukar Volkswagen. Bukan, itu lain cerita. Jadi sebab itu Allah itu bukan baru. Allah qadim, wong adanya itu tidak didahului oleh tiada. Lah tidak didahului tiada macam mana? Ya Allah sedia ada. Maka wujud Allah itu mesti wajibul wujud. Kalau kita kan wujudnya bergantung kepada Allah. Baik. Jadi bila zat Allah yang wajibul wujud ini ada, maka sekalian sifatnya itu juga ada. Dalam kes ini 20 sifat, bukan? Zat Allah ada, zat sifatnya juga ada. Anda jangan kata zat Allah itu qadim, sedia ada. Sedia ada ni maknanya dia tidak berpermulaan. Time is not applicable to Allah. Az-zamanu ghairu mutabbaq ila Allah.
Allah tidak masuk dalam dimensi masa. Tu kena ingat. Yang masuk pada dimensi masa hanyalah makhluk. Anda tidak boleh kata Allah adanya bila. Tak betul. Kerana bila menunjukkan masa. Kalau anda cakap Allah adanya dulu, salah. Dulu tu bila? Dulu itu masa. Dan Allah tidak terikat kepada masa, justru Allah sedia ada. Full stop. Noktah. Jadi ketika zat Allah ada, sifatnya juga ada. Sifatnya qadim, zat Allah itu qadim, sifatnya juga qadim. Jangan sampai terfikir bahawa ketika Allah itu ada, besok barulah ada sifat wujud. The next thing ada sifat kidam. Kemudian lepas kidam baru ada baqa'. No. Berarti ada Allah, ada sifat ni, habis cerita. Boleh faham? Dia one set. Habis tu kenapa kita belajar yang pertama wujud, yang kedua kidam, yang ketiga baqa'? Itu hanya untuk memudahkan pemahaman. Maka itu namanya tartib zikri, hanya sebutan, bukan hakikatnya wuku'i. Hakikatnya itu semua 20-20 itu ada. Dan nanti kalau saya tidak bilang secara tartib, the first attribute, the second, awalan, sanian, salisan, dan akhirnya, macam mana saya mau sebut? Macam mana kita mau sebut 20 sifat dalam satu masa? Tak boleh, bukan? Poin saya ialah, sifat Allah ini bukan berbilang-bilang, maksud saya bukan dia datang lepas wujud, kidam, baqa', mukhal dan seterusnya. Ada Allah, ada sifat ni semua. Zat Allah qadim, sifatnya juga qadim. Itu poin dia. 92. Sifat wujud diletakkan di awal sekali kerana ia adalah asas kepada ketuhanan. Jadi kalau sifat apakah menjadi asas ketuhanan? Perbincangan ini sifat wujud. Tidak mungkin ada sifat-sifat ma'ani, sifat yang kudrah, iradah dan lain jika tidak ada sifat wujud. Ya, itu jelas. Itu kan logik. Kalau bendanya tak ada, buat apa nak bincang? Kalau bendanya ada, ya kita bincang. Benda tak ada, nak dibincang ke tidak? Tidak. Kalau sudah tidak ada Tuhan, mengapa mempersoalkan tentang Tuhan? Kalau sudah tidak percaya pada Tuhan, tidak mungkin dia memperkatakan tentang Tuhan. Kerana ada Tuhan, itulah maka ada perbahasan ini. Sebab itu dia asasul ilahiyat. Kalau tidak ada ustaznya, ada tak kuliahnya? Ya tak ada. Ada ustaznya baru ada kuliah. As simple as that. Baik, kita bagi satu wujud. Soalan, apakah pengertian sifat wujud? Cara mengetahui dan beriman dengannya, dalil serta kesimpulan tentangnya. Jawapan cara mengetahui dan beriman. Wajib syarak, bukan wajib akal. Nota kaki bawah 109 berarti wajib. Tak tahu dosa, saya dah ulas tadi. Ke atas setiap mukallaf, orang yang balik, orang yang akil, orang yang selamat panca inderanya sejahtera. Ke atas setiap mukallaf mengetahui, tahu. Dan the second point, meyakini. Dia bukan setakat tahu tapi tak confident. Dia mesti tahu dan confident. Tahu dan yakin, tahu saja tak lulus. Tahu dan yakin. Ya, bahawa wajib dalam kotak ni nota kaki 110 wajib akal bukan wajib syarak. Ni apa benda pula? Wajib akal artinya sesuatu yang mesti ada. Ya, kalau takrifnya kalau la yuta'aqal adamuhu. Wajib pada akal arti sesuatu yang pasti ada. 1 campur 1 wajib 2, ya pasti 2. Apa nak 1 campur 1 jadi 3? Rono. Itu wajib pada akal. Baik. Wajib bagi Allah bersifat dengan wujud, yakni ada, dan mustahil atasnya bersifat dengan tiada.
Selama ini kita sembahyang ni kita yakin tak Allah ada? Yakin tak? Saya kan? Wani ngomong orang rono. Rawani kafir. Anda bercakap walaupun main-main. Allah ada tak? Tak ada. Ngucap balik. Akidah bukan boleh buat jok-jok maharaja lawak. Ya. Selama kita hidup 20 tahun ni, kita yakin tak Allah ada? Yakin. Jadi komunis akan tanya, kalau Allah ada, mana Allah? Ini ada kaitan dengan definisi. Saya bukan nak apa. Ini kan otak kita harus advance sikit. Belajar mesti advance. Ya. Nanti komunis kata kalau Allah ada, mana? Tak ada. Habis. Itu taktik digunakan di Indonesia zaman komunis. Itu gerakan berapa September Indonesian tahu. Antara Soekarno dan Soeharto kan. Itu antara ujah yang digunakan kepada kanak-kanak sekolah. Jadi Allah itu dirasai kewujudannya. Allah dirasai kewujudannya, tapi jangan sampai menghayalkan Allah. Itu untuk merasai dengan apa saya merasa? Ya, Anda merasai dengan pengetahuan. Kalau Anda enggak punya pengetahuan, bagaimana mau merasai Allah? Betul? Tanpa pengetahuan Anda merasai Allah, nanti akan terperangkap kepada khayalan-khayalan. Sebab itu ulama mengatakan wajib belajar akidah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Fokusnya di mana? Sedapnya imam tu baca. Fokusnya di situ kan? Ar-Rahmanir-Rahim. Cantiknya masjid ni, ukir-ukir. Fokusnya di situ kan? Maliki Yaumiddin. Cepat sikitlah imam, dah lapar. Fokusnya di mana? Allah. Allah, kon kilingan Allah, kon kilingan Allah, Allah. Ya tak boleh, wong Allah itu tidak boleh digambarkan kok. Sampean gambarkan Allah lang dhuwur. Sampean bangke Allah nggo jubah. Putih ana janggute, mabur-mabur, setan gini. Allah dirasai dengan ilmu. Ya, makanya ahli sufi, ulama-ulama besar al-arif billah, la tasihul ibadah illa bi ma'rifatil ma'bud. Ibadahmu ki ora sah nek ora kenal sapa sing kowe sembah. Ibadah Anda tidak sempurna, tidak sah. Tidak sempurna sehingga engkau mengenal siapa yang kau sembah. Masakan Anda makan nasi tapi Anda tak tahu itu nasi. Mustahil bukan? Sama. Sebab itu Anda ke sini belajar akidah. Lah. Huraian takrif sifat wujud ialah sekarang ini baru definisi, semua ilmu ada definisi. Hiyal hal al-wajibah lidzati ma damat. Az-zatu ghayra mu'allalatin bi'illatin. Nah, ini kena pelan-pelan ya. Hiyal hal al-wajibah. Lizat ma damati zat ghayra mu'allalatin bi'illatin. Right, 93. Maknanya begini, makna akademik. Ia adalah hal, keadaan. Sifat wujud ni keadaan, bukan keadaan condition atau keadaan seperti mana yang Anda fahami dalam perbualan harian. Bila masuk belajar ilmu, Anda harus tunduk kepada terma-terma dan istilah ilmu itu, bukan istilah yang mengikut pemahaman Anda. Tikus dalam istilah biologi ya tikus haiwan. Tetikus dalam IT ya berarti apa itu? Ya tetikus. Jadi istilah itu penting. Sifat wujud ini hal yang wajib bagi zat selama mana zat itu tidak disebabkan oleh suatu sebab. Confirm ora paham? Ya berah, ngaku berah? Ngaku. Ia adalah hal yang wajib bagi zat selama mana zat itu tidak disebabkan oleh suatu sebab. Saya ulang sekali lagi.
ia adalah hal yang wajib bagi zat selama mana zat itu tidak disebabkan oleh suatu sebab. Kalau kitab lama dia bilang selama zat itu tidak dikeranakan oleh sesuatu kerana. Sebab tu elah lah. Elah dengan tabiat lain. Ya, elah dengan tabiat lain. Baik. Tengok dulu nota kakinya 111. Ia adalah hal. Hal berada di antara maujud, boleh dilihat dan makdum. Tidak boleh dilihat sama sekali. Ingat tak tahun bila sebelum wabak melanda itu saya sudah bincang the degree of existence maratibul wujud. Al-asya' arba'atun. Anda ingat tak? Ada. Kita bercerita tentang ada. Kan malam ini tajuknya ada. Ada. Apa lagi? Ada amrun iktibari, hal dan makdum. Ingat tak? Belolok, degan, kelopo. Tetap saya berbicara soal kelapa, bukan? Tetapi martabat-martabatnya itu lain. Lah ini maksud dia al-asya' arba'ah dalam kifayatul awam. Ada itu sebenarnya ada 4 jenis, ada 4 tingkatan. Satu maujud. Ini ada yang sebenar-benar ada. Lah kalau kitab lama dia cakap, ini adalah sabit sungguh lagi ada. Apa sungguh lagi ada? Maksud maujud adalah ada dalam kepala otak dan juga ada pada luaran. Ya, yang ada isteri. Anda balik nanti, isteri Anda ada tak? Yang ada isteri sekarang. Anda ada isteri? Ada. Sekarang ini ada tak isteri Anda? Ada tak? Masa medang karo wong lain, masalah ke. Isteri Anda ada atau tidak sekarang? Tak ada. Ada ya? Ada, tak ada. Tak ada ke mana? Wujud dia di luar kotak pikiran di rumah. Tapi kalau saya kata kat masjid, berani tak cakap isteri tak ada? Ya tak berani. Anda tetap kata masih mengatakan ada isteri. Adanya di mana? Dalam pikiran. Sesuatu yang boleh digambarkan dalam pikiran dan wujud di luar pikiran. Itulah martabat ada first class. Tu baru nama wujud. Yang kedua, sesuatu yang ada hanya dalam pikiran, tak ada di luar pikiran. Tutup gelas ini saya nampak, okey, saya boleh bayangkan. Ada tercetak dalam pikiran saya dan ada di luar otak saya ni depan mata. Inilah ada first class. Tahapan maujud. Boleh faham? Right. Yang kedua, dia tak ada di luar otak, hanya ada di dalam fikiran. Itu amrun i'tibari, kata Sa'duddin At-Taftazani. Wa ma'ahum. Anda kasih kepada isteri Anda? Kasih ya? Berarti kecintaan itu ada atau tidak? Ada. Ada tak dalam luaran? Tak ada. Bila saya tanya, Anda kasih kepada anak Anda? Ya, saya kasih. Ya, ada cinta saya pada anak saya? Ya, ada. Buat mari cinta itu. Boleh bagi saya cinta itu? Boleh? Tak boleh.
Dia tidak wujud di alam fizikal, dia hanya ada dalam pikiran. Itu tahapan wujud yang kedua. Amrun i'tibari. Yang ketiga hal. Hal ni 50% ada dan 50% tak ada di luar. Right? Dan yang terakhir adalah ma'dum. Ma'dum ini artinya tiada. Langsung tak ada lah. Allah ada anak tak? Tak ada. Anda tak boleh kata anak bagi Allah tu amrun i'tibari. Tak betul. Confirm Allah tak ada anak. Dalilnya lam yalid wa lam yulad. Baik. Jadi bila dia kata hal ni apa maksud dia? Hal ini takrifnya begini. Innaha lam tartaki ila darjatil mawjud hatta tusyahad. Ia tidak sampai ke darjat ada sehingga boleh disaksikan mata. Walam tanhitta ila darjatil ma'dum hatta takuna adaman mahdhan. Dan tidak langsung menurun ke darjat kosong, langsung tak ada. Hatta takuna adaman mahdhan, sehingga dia itu benar-benar tiada. Jadi hal ini tengah-tengah. Ini pandangan Imam Ar-Razi, Fakhruddin Ar-Razi. Bila kata hal, sifat wujud ni, ya, sifat wujud ni nak kata 100% ada di luar pun tak ada. Langsung tak ada kat luar, hanya ada di dalam 100% pun tak ada. Jadi dia di tengah-tengah. Apa maksudnya? Sifat wujud bagi Allah. Anda nampak Allah di dunia atau tidak? Anda nampak? Tidak. Siapa mendakwa nampak Allah di dunia, kufur. Jangan main-main. Itu pun Nabi Muhammad SAW ketika Mi'raj. Itu pun khilaf antara riwayat Ibnu Abbas dan juga dengan riwayat Sayyidatina Aisyah. Ada ulama bilang Allah nampak, Nabi Muhammad SAW itu nampak betul-betul dengan matanya. Dan sebagian ulama mengatakan Nabi Muhammad hanya nampak dengan mata hatinya. Lah kita mengatakan, oh saya mendakwa semalam saya nampak Allah di jalan. Kufur. Tapi Allah ada kan? Kita tidak menafikan, walaupun Allah itu tidak dilihat secara zahir di luar kerangka fikiran fizikal kita. Kita tidak mengatakan, ya Allah kalau begitu Allah langsung tak ada. Lah ini, dia tidak, hal itu tidak langsung menurun sampai habis kosong mengatakan tidak ada sifat wujud bagi Allah ini. Dan juga kita tidak mengatakan pada first degree tadi sehingga boleh dilihat secara zahir di luaran. Maka ulama mengatakan bahawa sifat wujud itu adalah hal yang wajib lizat. Dia wajib bagi Allah. Pasti ada. Ini bincang sifatnya, bukan bincang Allahnya ya. Allah itu ya. Madamati zat, selama mana zat itu tidak disebabkan oleh suatu sebab. Lah maksudnya begini. Roti canai itu wujud. Wujudnya itu disebabkan oleh apa? Pembuat roti canai. Wujud roti canai disebabkan adunan tepung dan juga air. Kalau tidak ada air, garam dan tepung dan susu cair, jadi atau tidak roti canai? Tak jadi. Wujud roti canai disebabkan oleh tepung, air dan garam, full stop. So kewujudan dia itu disebabkan oleh sesuatu sebab. Wujud anda disebabkan oleh bapa dan ibu anda. Faham ya? Putaran kipas ini disebabkan oleh electricity. Kewujudan putaran itulah. Kewujudan Allah tidak disebabkan oleh apa-apa sebab. Lah itu wajibul wujud.
Apa bukti Allah ini ada? Adanya alam ini. Oh berarti kalau tidak ada alam Allah tidak ada ya? Ya tidak. Wujud dia tidak terefek oleh apa-apa sebab. Boleh paham? Dia wujud. Wajib. Anda tidak boleh hurai begitu. Boleh ya? Anda tak boleh kata Allah wujud sebab ada alam ini. Tak betul. Kalau kata Allah ada sebab adanya alam ini, maka kalau tak ada alam ini, maka Allah tak wujud. Tak. The existence of Allah independent from any external factors. Kewujudan zat Allah itu bebas daripada faktor-faktor luaran. Itu maknanya zat Allah tidak disebabkan oleh apa-apa sebab kewujudannya itu. Boleh paham sampai sini? Ya, kalau paham ya berhentilah, wong sudah paham kok. Sudah 8 suku. Ya sambung lagi minggu kedua insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.